kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mematuhi segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kita diberikan kejayaan di dunia dan di akhirat. Khutbah kita pada hari ini bertajuk Musibah Penghapus Dosa bagi Orang Beriman. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, dalam menempuh kehidupan seharian, pastinya kita tidak dapat lari daripada berdepan dengan berbagai perkara yang tidak diingini oleh semua manusia, seperti musibah kehilangan insan tersayang, kemusnahan harta benda, banjir, ditimpa wabak penyakit dan sebagainya. Namun agama kita tidak menjadikan semua musibah itu sebagai perkara yang sia-sia. Orang mukmin yang beriman, bersabar dan redha dengan musibah tersebut akan diganjari dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita sebagai hamba-Nya tidak mengetahui apakah hikmah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendaki di sebalik musibah yang menimpa. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman dalam surah Al-Hadid ayat 22, Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Maksudnya, tiada satu bencana pun yang menimpa di bumi dan tidak pula pada dirimu sendiri, melainkan telah tertulis dalam kitab Lauh Mahfuz sebelum kami menciptakannya. Sesungguhnya yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Melalui ayat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita, apabila kita diuji dengan sesuatu musibah, maka semua itu sudah tercatat di dalam Lauh Mahfuz. Hanya kita sahaja yang tidak tahu, dan baru tahu setelah musibah itu terjadi. Oleh itu, janganlah bersedih, risau, apatah lagi berputus asa. Sikap terbaik ketika menghadapi musibah adalah dengan bersabar serta berusaha, lalu mengembalikannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kuasa atas segala-galanya, seperti firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat 156, Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya yaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadirin juga yang dirahmati Allah sekalian, ingatlah, apabila Allah kasihankan hamba-Nya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan turunkan musibah ke atas hamba-Nya itu sebagai penebus dosa. Kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mahu hamba-Nya itu berjalan di muka bumi ini dengan memikul sedikit pun dosa. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ma min musibatin tusibul muslima illa kaffarallahu biha anhu hatta syaukati yushabuha. Maksudnya, tidaklah sesuatu musibah yang menimpa seseorang muslim, melainkan Allah menghapuskan dosa orang itu dengannya, bahkan duri yang menyakitinya sekalipun. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Walaupun setiap ujian dan musibah yang menimpa itu adalah untuk menguji kesabaran kita, tetapi ramai yang merasa berat untuk didatangi dugaan tersebut. Ketahuilah bahawa salah satu sebab datangnya musibah adalah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki kebaikan bagi hamba-hamba-Nya. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza arada Allahu bi 'abdihi al-khair, ajjala lahu 'al-'uqubata fid dunya, wa idza arada Allahu bi 'abdihi syarr, amsaka 'anhu bi dhanbihi hatta yuwaffiya bihi yaumal qiyamah." Maksudnya, apabila Allah menginginkan kebaikan kepada hamba-Nya, Allah akan segerakan hukuman untuknya di dunia. Dan apabila Allah menginginkan keburukan kepada hamba-Nya, Allah akan menahan azab baginya akibat dosanya di dunia,
hingga Allah membalasnya dengan sempurna pada hari kiamat kelak. Riwayat Tirmizi dan Al-Hakim. Maka hendaklah kita redha dan bersabar apabila diuji dengan musibah. Kita hendaklah yakin bahawa semua ini adalah penghapus dosa-dosa yang telah kita lakukan saban waktu. Janganlah merumut, mengeluh dan tidak berpuas hati dengan ujian Allah SWT itu, sehingga ada di antara kita yang menuding jari, menyalahkan antara satu sama lain. Malah ada yang menganggap bahawa apa yang berlaku merupakan pembalasan Allah Subhanahu wa taala terhadap tindakan pihak-pihak berkuasa dan kerajaan yang menyulitkan masyarakat menunaikan ibadah di masjid dan surau seluruh negeri Selangor. Justru jangan biarkan kemuliaan diri yang dianugerahkan Allah Subhanahu wa taala itu hilang kerana sikap dan budi bahasa kita sendiri. Ibarat bunga dedap sungguh merah berbau tidak. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, bagi mengakhiri khutbah ini, marilah sama-sama kita mengambil pengajaran untuk dijadikan pedoman hidup kita. Antaranya, yang pertama, umat Islam hendaklah meyakini bahawa musibah yang menimpa seseorang hamba, sekecil apapun, itu akan menghapuskan kesalahannya sekiranya ia menerimanya dengan kesabaran. Yang kedua, umat Islam hendaklah sedar bahawa semua ujian musibah yang diturunkan oleh Allah kepada kita adalah juga salah satu bentuk teguran Allah Subhanahu wa taala, dan ianya mengikut kemampuan kita. Dan yang ketiga, umat Islam hendaklah sedar bahawa orang yang sabar dalam menghadapi ujian dan musibah daripada Allah Subhanahu wa taala akan diganjari pahala yang tidak terhingga daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was thamarat wa basyiris sabirin. Maksudnya, dan sesungguhnya akan kami berikan cobaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta benda, jiwa dan buah-buahan, dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Surah Al-Baqarah ayat 155. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi khatib ingin mengingatkan supaya sama-sama kita sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengawasi diri dan keluarga kita daripada perbuatan keji dan maksiat. Dalam masa yang sama, kita terus berdoa agar seluruh negara kita sentiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak COVID-19. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar ketika menempuh segala penyakit yang menimpa. Berdisiplin serta sentiasa mematuhi SOP dan ambillah pengajaran atas apa yang berlaku. Berhati-hati dan beringatlah selalu walau kita diberi kebebasan untuk bergerak. Ini kerana negara masih lagi memerangi wabak COVID-19 ini demi keselamatan diri kita serta masyarakat keseluruhannya. Bagi yang terkesan dengan wabak ini, janganlah mengambil jalan mudah dengan memudarat dan menyakiti diri sendiri. Kita mestilah berjiwa besar, sabar dan kuat mental serta fizikal berasaskan keimanan yang mantap.
Marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana perintah Allah dalam firman-Nya, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa Allahumma an ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin waddamir a'da'aka a'da'ad din wansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal 'uzma an tahfaza bi 'aini inayatika rabbaniyah wa bi hifzi wiqayati samadaniyah jalalata malikina mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj ibni al-marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. Allahumma a'tini al-'auna wal hidayata wa tawfiqa wa sihhata wa salamata min liwali ahdi Selangor Tengku Amir Shah ibni Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihaini bil muwazzafina wa ra'iyati wal bilad wa balli maqasidahuma li tariqil huda wa rasyad. Allahumma ya dafi'al bala idfa 'anna hadzal waba wal bala wal marad wasyada'id wal mihan bi lutfika ya latif innaka 'ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.